கேஸ் அலோங் அத்தாப்பொன் சிண்டிகேட் அலோங் யங் தலாஹ் பர்ஜாய டி பொங்கார் டான் டி தங்காப் டான் டி ரம்பாஸ் டங்கன் பல்பகாய் பேரஃபர்னலியா பிரலாத்தான் பிரலாத்தான் செக் செக் டான் டாக்குமெண்ட் டாக்குமெண்ட் டான் டலாம் ஒப்ராசி பர்ஸ் பாடு இனி யங் டி கத்துவை ஒலே துவான் சக்ரி டாரி பட புக்கே டமான் கித்த தலாஹ் பர்ஜாய தங்காப் seramai 29 orang, 27 lelaki dan 2 wanita. Dan mereka semua ini akan diriman pada pagi ini. Dan apa yang kita ingin memberi peringatan kepada orang awam, janganlah senang-senang terperangkap dengan sindiket Along ini. Pemberi pinjaman wang yang tidak sah, yang haram, tidak ada berlesen. Dan apabila kita terperangkap, pelbagai masalah akan wujud. Jadi bukan fikir sekali atau dua, tapi fikirlah banyak-banyak kali sebelum pergi buat pinjaman dengan Along yang tidak berlesen. Alright. Dan kepada sindiket-sindiket pada kali ini yang kita tangkap, ramainya berasal daripada negeri Johor dan mereka beroperasi di pelbagai negeri, di Melaka, Selangor, Kedah, Negeri Sembilan, Kuala Lumpur. Jadi ke 29 orang yang ditangkap ini di 4 tempat, Subang Jaya, Klang, Kuala Lumpur dan juga Petaling Jaya dan juga di Kedah. Dan kepada sindiket-sindiket ini, janganlah gunakan kekerasan. Sama ada lesen, sepatutnya mesti ada lesen untuk berniaga. Kalau tidak ada lesen, itu adalah satu kesalahan di bawah Seksyen 52 Akta Pemberi Pinjaman Wang. Dan juga Seksyen 29AA, iaitu bersubahat, bersama-sama membantu sindiket ini untuk memberi pinjaman. Dan selepas mereka ada masalah dalam menguruskan pinjaman ini, mereka sentiasa menggunakan kekerasan. Kadang-kadang dia menggunakan kekerasan, ugutan jenayah, paling cat dan macam-macam, bukan hanya kepada peminjam tapi juga kepada keluarga peminjam, kepada rakan-rakan peminjam, sanak saudara peminjam. Jadi ini akan menjadi satu masalah yang besar. Jadi nasihat kita, berjaga-jagalah kepada orang awam. Dan jika ada masalah, hampirilah ketua polis daerah ataupun balai polis yang terdekat untuk membuat laporan. But basically pada asasnya kita beri amaran, janganlah pergi menghampiri Along.